Salam sejahtera kepada penonton semua. Pulau Kapas adalah sebuah pulau yang tidak asing lagi kepada rakyat Malaysia. Kerana kedudukannya yang hampir dengan Kuala Terengganu, dan mengambil masa lebih kurang 15 minit sahaja dari Jeti Marang dengan menaiki bot laju. Video kali ini akan memberikan info berkenaan dengan pakej full boat deluxe room sepanjang 3 hari 2 malam di Kapas Coral Beach Resort. Teruskan menonton video ini untuk melihat keadaan bilik di resort ini, makanan yang disediakan, aktiviti yang boleh dilakukan, dan kemudahan yang ada di sini. Untuk makluman, video ini tidak ditaja oleh mana-mana pihak. Ia hanya review pengalaman berada di sini. Kepada penonton semua, terutama kepada anda yang belum pernah sampai ke sini, bolehlah menonton video ini sehingga habis, agar tidak terlepas sebarang info. Semoga dengan info yang diberikan dapat memudahkan anda untuk merancang percutian anda yang seterusnya. Anda dijemput untuk subscribe dan like bagi mendapatkan notification berkenaan dengan video yang terbaru untuk destinasi yang berikutnya. Selamat menonton. Perjalanan ini bermula dengan menaiki bot di Jeti Marang. Untuk sampai ke jeti ini, anda perlu masuk ke kanan di persimpangan lampu isyarat dari Jalan Besar. Jika anda datang dari arah Pantai Kelulut. Pada masa video ini diambil, terdapat projek pembinaan jejambat di sini, dan ini mungkin menyebabkan anda keliru untuk membelok ke kanan di persimpangan lampu isyarat itu. Jeti ini menyediakan tempat meletak kenderaan dengan bayaran RM10 untuk satu malam. Di sini terdapat beberapa kaunter tiket bot untuk ke Pulau Kapas. Kebiasaannya, jika anda mengambil pakej, anda akan diberikan panduan oleh ejen untuk mendapatkan tiket bot di kaunter yang telah ditentukan. Pakej ini menggunakan perkhidmatan syarikat bot MGH. Nombor ejen ada disertakan dalam description kepada sesiapa yang berminat. Jika sekiranya anda membuat day trip, anda bolehlah memilih mana-mana perkhidmatan bot yang dirasakan sesuai. Di jeti ini juga terdapat beberapa kemudahan awam, seperti surau, tandas awam, kedai makan, dan kedai peralatan sukan air. Sebelum menaiki bot, anda perlu membeli tiket di kaunter majlis daerah untuk bayaran akses ke Pulau Kapas berharga RM5 dewasa dan RM3 kanak-kanak. Selain itu, anda juga perlu membeli tiket untuk fee taman laut di kaunter pemeliharaan taman laut berharga RM5 dewasa dan RM3 kanak-kanak. Jika anda berminat untuk mengetahui tempat bermalam dan kemudahan yang ada di Marang sebelum ke Pulau Kapas, anda bolehlah menekan link di atas. Perjalanan sepatutnya hanya mengambil masa lebih kurang 15 minit jika cuaca baik. Walau bagaimanapun, perjalanan ini pada bulan Februari di penghujung musim monsun telah mengambil masa hampir 30 minit kerana mengharungi ombak besar dalam keadaan yang berangin. Saksikan video penuh suasana perjalanan ini di dalam bot menempuh ombak besar dengan menekan link di atas. Anda tidak perlu risau jika ke Pulau Kapas antara bulan Mac hingga Oktober, kerana pada waktu itu bukanlah musim monsun. Setelah sampai di Pulau Kapas, anda akan dihantar terus ke pantai, berhadapan dengan Kapas Coral Beach Resort, jika anda menggunakan khidmat syarikat feri MGH. Walaupun dalam perjalanan, laut agak bergelora dan berangin, keadaan di pulau ini agak tenang. Batu karang tidak dapat dilihat, kerana keadaan airnya tidak begitu jernih pada masa video ini diambil. Jika sekiranya anda ingin menikmati keindahan pantai Pulau Kapas ini,
dengan suasananya yang asli dan boleh mendatangkan ketenangan atau ASMR, anda bolehlah menekan link di atas. Kapas Coral Beach Resort ini kemungkinan besar tidak asing lagi dengan pengunjung yang pernah melakukan day trip dan hiking ke Bukit Singa. Info ini khas kepada penonton yang tidak pernah menjejakkan kaki ke sini. Waktu mendaftar masuk di kaunter resort adalah pada pukul 3 petang. Harga pakej full board chalet deluxe room adalah RM932.80 untuk 2 orang termasuk charge service. Terdapat 6 buah chalet deluxe berdekatan dengan pantai, selain daripada 2 buah bangunan yang menempatkan superior room. Bilik chalet deluxe ini boleh memuatkan 3 orang, dengan 1 katil double dan 1 katil single. Di dalam setiap bilik, terdapat bilik air yang bersih, penghawa dingin, kipas angin, meja cermin, dan almari. Bagi mereka yang mahukan pakej full board superior room, harga yang ditawarkan adalah lebih murah berbanding dengan deluxe room. Ada juga pakej free and easy yang berharga RM826.80 termasuk charge service untuk 2 orang yang tidak menyediakan makanan dan snorkeling. Harga ini mungkin berbeza mengikut keadaan semasa. Mengikut pengalaman ini, adalah lebih baik dan menjimatkan jika anda mengambil pakej full board, kerana pihak resort menyediakan 2 kali makan pagi, 2 kali makan tengah hari, dan 2 kali makan malam, selama 3 hari 2 malam berada di sini. Pelbagai makanan disediakan dalam pakej, seperti kuih muih pada waktu pagi, gulai lemak, asam pedas, ayam buttermilk, ikan bakar, ikan goreng, daging gulai, buah-buahan, dan lain-lain lagi. Anda juga boleh memesan makanan lain dengan bayaran tambahan. Untuk makluman anda, harga sebotol air mineral 1.5 liter adalah RM5 di sini. Dan harga ini bukanlah sesuatu yang menghairankan kepada sesiapa yang pernah berkunjung ke pulau-pulau lain. Kos makanan di sini agak mahal, kerana setiap barangan perlu dibawa dari tanah besar dan mengambil kira kos minyak bot untuk pengangkutan. Antara aktiviti yang terdapat di dalam pakej adalah snorkeling. Walau bagaimanapun, semasa video ini diambil, keadaan agak berangin, laut bergelora dan tidak jernih, kerana masih berada di penghujung musim monsun. Kebiasaannya, laut akan menjadi jernih setelah habis musim monsun. Pulau ini juga sesuai untuk pengunjung yang gemar untuk hiking, kerana terdapat Bukit Singa yang mempunyai pemandangan menarik. Trip hiking ke Bukit Singa berharga RM15 seorang untuk khidmat pemandu arah. Selain itu, di sini juga terdapat trek hiking di sepanjang pantai, yang boleh anda lalui sendiri dengan mudah. Untuk mereka yang sukakan cabaran, terdapat juga beberapa trek yang melalui kawasan bukit. Anda dinasihatkan untuk mendapatkan khidmat pemandu arah tempatan untuk tujuan keselamatan. Aktiviti lain di sini adalah seperti berkayak, dan anda juga boleh mandi-manda di hadapan resort. Meja snorkel juga ada disediakan untuk mereka yang berminat. Pada waktu malam hari cuti, kebiasaannya akan ada pertunjukan api di hadapan resort ini. Walau bagaimanapun, keadaan resort ini agak sunyi pada waktu video ini diambil, kerana pada waktu ini bukanlah hari cuti. Keadaan yang sunyi ini, dan kurangnya lampu dibuka, memberi peluang kepada anda untuk melihat bintang-bintang dengan jelas, jika cuaca cerah dan tidak berawan.
Bagi mereka yang datang secara day trip, anda pasti ingin mengetahui kemudahan yang ada di sini. Di resort ini disediakan tandas, bilik persalinan, peti simpanan berbayar, dan pondok rehat. Terdapat juga surau dan tandas di pantai bersebelahan, lebih kurang 300 meter dari resort ini, berhampiran dengan jeti utama Pulau Kapas. Melalui trek yang disediakan, anda boleh melihat jalan yang perlu dilalui dengan menekan link di atas. Terdapat beberapa resort lain yang ada di pulau ini selain daripada Kapas Coral Resort. Resort-resort ini terdapat di sepanjang pantai pulau ini. Antara resort yang ada adalah seperti Ombak Kapas, Kapas Boutique Chalet, Kimi Resort, Pak Ya Chalet, Kapas Island Resort, dan tapak perkemahan. Kebanyakan resort ini masih belum dibuka, menunggu sehingga habisnya musim monsun. Setakat ini sahaja perkongsian pengalaman berkenaan dengan pakej 3 hari 2 malam dan kemudahan yang ada di Pulau Kapas ini. Semoga dengan info yang diberikan dapat memudahkan anda untuk merancang percutian anda yang seterusnya. Jangan lupa untuk kembali ke channel ini bagi menonton info yang lain. Terima kasih Daun Keladi. Panjang umur. Jumpa lagi.